So right now, class, kita dah mula masuk kepada uh, the main types of organic reactions. Okay, the main types of organic reactions. Sebenarnya dalam organic chemistry ni, there are four main types of organic reaction. Ada empat saja. Okay, bunyi macam sounds like macam banyak. Tapi sebenarnya kalau ikut dia punya yang utama, ada empat saja kelas. Ah, ha, cuma daripada empat ni nanti, dia ada pecahan lah. Dia ada dia pecahan dia. Cuma kalau main types, there are four main types of organic reaction. So what are those four? Kita ada addition reaction, substitution reaction, elimination reaction dan rearrangement. Okay, normally kalau kadang uh, kadang student susah nak ingat kan ada apa four types of reaction ni. You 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 buat macam ni. Kita ada ears not your ears <laughs> so what is what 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 is ears so ears ni e ni stands for elimination so a kita ada addition so r kita ada rearrangement dan s adalah substitution okey jadi ingat this ears jadi ingat eh bila you uh, jenis tindak tindak balas adalah organik you ingat you punya telinga ears eh your ears So kita teruskan eh dengan the four types eh the four types of organic reaction ataupun the four main types of organic reaction. Right, so kita teruskan yang pertama. So let's start with the addition reaction class. Eh the addition reaction. So what is addition reaction? So addition reaction is a reaction, is an organic reaction in which atoms or groups of atoms are added to adjacent atoms of a multiple bond. Okay, contohnya macam ni. Okay, dia akan melibatkan apa? Dia akan melibatkan compounds yang ada multiple bonds ataupun unsaturated compound. Contohnya macam alkenes ataupun alkynes ataupun carbonyl compounds okay, yang ada carbon-carbon double bond ataupun carbon-carbon triple bond, carbon-oxygen double bond, kan as long as dia ada dia ada uh, multiple bonds so compound yang ada multiple bonds ni uh, itulah salah satu dia punya ciri-ciri uh, dia lah untuk berlaku this addition reaction so in this case uh, untuk addition reaction ni dia lebih kepada alkenes dan juga carbonyl lah sebab untuk alkynes you punya syllabus you tak belajar eh tentang alkynes you belajar alkenes saja alkenes and carbonyl compounds Okay. Ha, ni saya kata tadi, walaupun ada empat eh, main types of reaction, tetapi under setiap reaction tu nanti, akan ada yang ada sub. Ha, contohnya adalah addition reaction, under this addition reaction, ada dua jenis addition reaction. So, what are those two types? First, we have electrophilic addition. Then, kita ada nucleophilic addition. Okay, kenapa ada dua? Kan kalau you tengok dekat atas ni, addition reaction, dia boleh berlaku pada alkenes, dia juga boleh berlaku pada carbonyl compounds. Jadi yang dikatakan alkin ni, ini. untuk kes alkin, dia akan berlaku electrophilic addition tapi for the case of carbonyl compound, dia akan berlaku nucleophilic addition. Dia berbeza eh, berbeza in terms of how the reaction uh, occurs. Eh? Macam mana reaction itu berlaku. Okay, tengok yang pertama pula eh. Apa itu electrophilic addition? Okay, electrophilic addition class. Okay, so this is an addition uh, reaction di mana apa yang berlaku adalah ada suatu electrophile. Okay, ada satu electrophile yang akan terima elektron daripada nucleophile. Maksudnya, okay, nanti saya akan tunjukkan satu-satu dia punya reaction contoh eh. Okay, dan untuk electrophilic addition ni kelas, dia berlaku pada ini. Sama ada alkenes ataupun alkynes. Cuma untuk your syllabus, you tak belajarlah untuk alkynes. Yang you belajar hanya untuk alkynes sahaja. Okay, so ini adalah typical uh, reaction untuk alkynes. Okay, for example eh, kita ambil contoh kat sini, kelas nampak? So what do we have here? Kita ada suatu propin. Okay, so ini adalah propin. So since propin ni kelas, dia ada apa? Dia ada carbon-carbon double bond kan? See, here dia ada carbon-carbon double bond. Okay, and dia bertindak balas dengan bromin. Okay guys, ingat lagi tak? Saya, you, all, you all dah diperkenalkan kan tentang elektrofil dengan nukleofil kan? Okay, bromin. Bromin satu contoh apa? Satu contoh oxidizing agent, betul? Okay, so dah apa berlaku kat sini? Carbon-carbon double bond pula adalah apa? Nucleophilic site, remember? Nucleophilic site. Jadi apa yang berlaku dekat sini? Dalam addition reaction ni kelas, one of the pi bond akan putus. Okay, salah satu pi bond yang akan putus ataupun salah uh, ni lah uh, kan double bond kan consists of one sigma, one pi kan. Jadi pi bond akan putus. So when saya, saya, lukis kat atas ni eh. So asalnya dia macam ni. Kan dia ada double bond like this. Okay, jadi what happen adalah so this pi bond ini akan putus. Kita tengok eh apa berlaku bila dia putus. So when this pi bond is broken, dia akan buat apa tahu? dia akan has, dia akan me apa ni akan ada dua bond baru dia akan buka satu dua like that and then ini kan Br2 eh Br2 jadi one of the bromine akan masuk dekat sini one of the bromine akan go here itu yang kita akan dapat this product here class jadi inilah dia dikatakan satu contoh apa yang disebut sebagai electrophilic addition plus jadi ciri-ciri dia senang aja. You tengok as long as kalau dia alkin, itulah itulah kita katakan typical reaction untuk alkin. Alkin akan berlaku electrophilic addition. Okay, nah, ini satu contoh lah. Eh. Right. Yang kedua, kita ada nucleophilic addition. Okay, the second type of addition reaction, nucleophilic addition plus. So, nucleophilic addition pula, okay, kalau tadi tindak balas itu, Uh, triggered by suatu electrophile maksudnya electrophile akan bertindak balas dengan nucleophilic site kan akan bertindak balas dengan nucleo nucleophilic site pada carbon carbon double bond tadi tapi dalam kes nucleophilic addition this reaction is triggered ataupun kita katakan is initiated by a nucleophile Ha uh, kali ni nucleophile yang akan attack electrophilic site tadi apa yang berlaku electrophile tu kan yang yang bertindak balas dengan Uh, electrophilic site tapi dalam case uh, nucleophilic site sorry tapi dalam case nucleophilic addition class apa yang berlaku lah nucleophile akan attack an electrophilic site of a molecule so ingat lagi kan tadi saya dah mention nucleophilic addition ni which compound ini adalah signature reaction untuk apa carbonyl ha ingat untuk carbonyl compound ataupun compound yang ada C double bond O compound yang ada carbonyl Ha, jadi, ini dia punya, kita katakan dia punya reaction ni lah. Ha. So, dia akan berlaku nucleophilic addition reaction. Okay, typical reaction for carbonyl compound. So, now let's look at one example, class. Okay, katakanlah dekat sini class, what do we have here? Kita ada suatu ketone eh. So, this is a ketone. Okay, ataupun propanon lah eh, to be exact, this is a propanon. Okay, sekarang kita tahu dalam ketone ini ataupun this propanol ada carbonyl ada carbonyl. Itu dia punya functional group kan? Ingat kan? Carbonyl, functional group bagi uh, aldehyde dan juga ketone. Okay, so kita ada carbonyl. So carbonyl ni, since C here is doubly bonded to oxygen, betul? Tetapi since oxygen is more electronegative than C, so dia menjadikan this carbon here akan jadi partially positive. Okay guys, please don't get it wrong. This is not carbocation Jangan salah faham. Carbocation adalah fully positive fully positive sebab saya pernah jumpa student dia dia dah confused lah tadi saya kata carbon kalau positif dia adalah carbocation anion okey itu kalau fully positive class so this carbon is not fully positive they partially positive so this is not a carbocation anion eh so don't get it wrong please eh jangan jangan salah Itu satu misconception tu eh this is not a carbocation anion this is a partially positive carbon so kalau carbocation anion dia mestilah fully positive carbon fully fully positive Okay so apa yang berlaku So this okay ini This carbon here akan jadi apa ha, Baru kita bincang tadi kan masa saya perkenalkan Pada you all electrophile dan nucleophile tadi So this carbon here adalah Electrophilic site ha, Electrophilic site And then bila dia bertindak balas Dengan hydrogen cyanide So dalam hydrogen cyanide ni kelas ada Cn minus what is cn minus Cyanide eh, Dia ada cyanide kat sini Dan you all pun dah tahu kan what is cyanide Cyanide adalah satu contoh anion. An anion adalah nucleophile. Ha, nah, anion adalah nucleophile. Jadi what is going to happen here? So this cyanide akan attack this electrophilic site. You nampak tak? Cyanide ni akan attack this nucleophilic site. So bila attack this nucleophilic site, so this pi bond akan putus. So bila this pi bond putus, okay nampak tak kat sini? C, no more. Nampak tak? Antara C dengan O, dah tak ada lagi C double bond O dia dah jadi C single bond dengan O okey dan apa berlaku cyanide tadi asalnya dekat ketone ni tak ada cyanide ni tak ada CN jadi CN tu dah ditambah apa tak CN tu dah ditambah masuk pada discarbe itu dapat nama addition reaction tapi kenapa nucleophilic addition because nucleophile is added first nah, dalam electrophilic addition electrophile is added first electrophile yang masuk dulu sebab tu dapat nama electrophilic addition. Tetapi dalam kes uh, nucleophilic addition, nucleophile is added to this carbon oxygen double bond. Okay. So itu yang menjadikan nama dia adalah nucleophilic addition. Tak apa kelas. More on this nanti bila you masuk topik uh, carbonyl compound. Okay. You all akan uh, belajar dengan lebih detail ni eh, tentang reaction yang berlaku pada carbonyl compound such as ketone dan juga aldehyde. Okay. So ini saya nak perkenalkan je dulu. Ha, supaya you kenal apa itu nucleophilic addition. Okay. Right. Seterusnya. Substitution reaction. Ataupun tindak balas penukar gantian. Substitute lah daripada perkataan substitute. Okay. Substitution. Okay, for the case of substitution reaction, so it is a it is an organic reaction yang berlaku macam mana tahu? Ada suatu atom ataupun suatu group of atom dalam satu molekul is replace dia diganti dengan suatu atom daripada molekul lain ataupun suatu group of atom daripada molekul lain. Itu maksud substitute. Kan substitution macam uh, kita ambil contoh macam you main bola sepak kan. Uh, football eh. Okey atau uh, bola sepak kan. Kan kita ada substitute player kan, pemain simpanan. Apa berlaku bila bila referee nak tukar player. So player dekat field tu akan keluar, substitute player tadi akan masuk. Itu maksud substitution, dia akan tukar. Tetapi, apa yang berlaku adalah bilangan player dalam field, on the field masih lagi 11, betul tak? Itu yang berlaku dalam substitution ni. Maksudnya, satu atom akan replace another atom. Okay? So, itu masuk substitution. And, untuk substitution, dia pun sama. Bukan semua molekul, bukan semua organic compound akan buat substitution ni. Ada beberapa saja compound yang akan berlaku this kind of reaction. Tapi, biasanya, this is a typical reaction untuk apa? Untuk saturated compounds. Apa contoh saturated compound? Kita ada alkenes. Eh, kita ada alkene. Kita ada alkyl halides. Dan alkyl halides adalah nama lain bagi haloalkene Eh. Dan juga kita ada alcohols. Ha, jadi normally these three, dia akan berlaku this type of reaction. Substitution reaction. Okay. Ha, ni termasuklah satu lagi. Aromatic compounds. Okay. So ada tiga eh, yang main. Di mana yang pertama kita ada free radical substitution. So free radical substitution ni akan berlaku pada alkenes. Ha, ingat eh. Free radical substitution berlaku pada alkenes eh, Pada uh, alkana alkenes. Okay. The, the second type of substitution adalah electrophilic substitution. Okay. So electrophilic substitution ini, So ini adalah satu kita katakan uh, characteristic reaction lah ataupun satu reaction yang khusus ataupun spesifik untuk aromatic compound. Ha, uh, inilah reaction yang akan berlaku pada aromatic compounds. And the third type of substitution reaction adalah nucleophilic substitution. So ini akan berlaku pada apa tahu? Ini akan berlaku pada uh, okay, dan juga alkohol. Okay, ini tadi aromatic lah, kompon yang ada benzene ring. Eh. So ini adalah the three, eh, the three type of substitution reaction. Okay, uh, kita ada free radical substitution berlaku pada alkene, electrophilic substitution berlaku pada aromatic compound such as benzene yang you, yang you dah nanti lah uh, nantilah you akan belajar dalam chapter 14 eh, benzene. And then kita ada nucleophilic substitution yang akan berlaku pada haloalkene dan juga alkohol. Ini haloalkene, ini adalah alkohol. So tak apa, kita tengok contoh eh, setiap satu ni let's start with the free radical substitution. Okay, so dalam free radical substitution ni, okay, kan you all, you all pun dah tahu kan eh, apa itu free radical yang eh? kita dah bincang sebelum ni. Okay, so free radical substitution is a organic reaction yang di mana ataupun kita kata it is a substitution reaction yang melibatkan apa tahu? Dia melibatkan halogen atom yang akan membentuk free radicals sebagai dia punya intermediate species. Okay, contohnya eh, yang satu contoh. Sini nampak kita ada alkin kat sini. Kita ada suatu ethane here. Okay, so apa yang berlaku adalah this ethane bertindak balas dengan klorin. Okay, satu tips saya nak share. Untuk free radical substitution ni, dia senang kita nak kenal tau. Sekiranya reaction tu ada alkin, reaction itu ada halogen. halogen yang biasa kita gunakan dua saja, Sama ada klorin ataupun bromin. Eh, klorin ataupun bromin. Ha, ini yang yang biasa kita gunakan lah. Kita jarang guna fluorin, kita jarang guna iodin. Okay, you nak tahu tak kenapa? Nak tahu? Okay, macam ni. Fluorin, kenapa kita jarang guna fluorin? Because fluorin dia adalah too ataupun highly reactive. Yeah, Sangat-sangat reaktif, jadi dia tak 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 berapa sesuai lah untuk you nak buat reaction tu dekat lab. Ha, Berkemungkinan besar akan menyebabkan worst case is boleh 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 berlaku explosion dan sebagainya lah. Okay, sebab it is highly reactive. That's why kita jarang guna fluorine. Okay, iodine pula, kenapa kita jarang guna iodine? Because iodine dia opposite of fluorine tadi. Iodine dia adalah sangat-sangat kurang reaktif. Sangat-sangat slow the reaction. Jadi siapa sanggup nak tunggu kan buat reaction, kita biasanya kita nak yang yang kita boleh dapat result immediately, betul? Jadi that's why fluorine sebab terlalu reaktif, kita tak gunakan. Uh, iodine adalah sangat-sangat slow, that's why kita tak gunakan. Yang biasanya, typical yang biasa kita guna dekat lab sama ada klorin ataupun bromine kelas. Lagi satu, klorin dan bromine ni kita senang nak observe dia punya uh, changes tu. Ataupun dia punya observation tu lebih mudah. Okay, so normally kita akan guna klorin ataupun bromine. Itu dia punya ciri-ciri dia. And what else untuk free radical substitution ni class, Dia mesti ada UV. Uh, reaction itu mesti melibatkan okey sekejap eh okey dia akan ada uv eh ataupun kita katakan sunlight lah maksudnya reaction ini mesti berlaku in the presence of sunlight okey here eh, kena ada uv tak apa more on this nanti you akan belajar kenapa eh why sunlight ini diperlukan untuk berlakunya free radical substitution itu nantilah bila you masuk topik uh, alkynes uh, nanti you akan belajar tu kemudian So buat, buat masa ni, saya nak you kenal dulu apa itu free radical substitution. Macam mana kita nak kenal kan? You, nampak, you nampak tak apa berlaku dekat sini kelas? Okay, you nampak apa berlaku dekat sini? Okay, asalnya CH3, CH3. Tapi bila dapat produk, you tengok apa yang berlaku dekat sini. One of the hydrogen daripada ethane ini telah diganti dengan klorin, nampak tak? Itu dapat nama substitution reaction di mana satu atom is replaced by the other atom. Cuma ini kita sebut sebagai free radical substitution lah. Sebab inilah satu uh, reaction yang khusus berlaku pada alkin ni. Eh, pada alkin. Alright. Seterusnya eh. Okay. Next is electrophilic substitution. Saya uh, dah mention tadi. Electrophilic substitution ialah suatu typical reaction yang berlaku pada aromatic compounds such as benzene. Okay. benzene. Okay one, uh, sedikit tentang this aromatic eh aromatic compound ni uh, sebab ramai juga agak keliru kat sini. Ingat benzene adalah satu contoh aromatic compound. Ingat eh benzene is a type of aromatic compound. Tetapi bukan semua aromatic compound tu benzene. Eh jangan salah faham eh aromatic compound ni banyak. Banyak aromatic compound ni and one of them adalah benzene. Okay, ha, jadi jangan ingat as long as dia aromatic dia mesti benzin tak. Bukan semua ben, bukan semua aromatic tu benzin. Tapi benzin itu salah satu contoh aromatic compound. Okay. Jadi secara umumnya apa yang berlaku dalam this electrophilic substitution class. So, saya sudah mention tadi kan, uh, benzin for example ataupun aromatic compound ni dia adalah sangat kaya dengan elektron kan. Sangat kaya dengan elektron. That's why dia juga dikenali sebagai uh, nucleophilic site. Okay, ataupun dia boleh jadi nucleophile. So, apa berlaku bila berlaku reaction, dia akan expose to attack by electrophile ataupun dia akan, berlaku, uh, dia akan terdedah kepada tindak balas ataupun serangan daripada nucleophile. Okey, di mana aromatic compound ni uh, contohnya macam benzin. So, as you all know, benzin ini kan dia adalah uh, sangat kaya dengan elektron. So, dia akan expose to attack by suatu electrophile. Jadi, sebagai contoh eh, uh, tak apa more on this nanti you akan belajar dengan lebih detail. Jadi, what happen in this reaction? Okay, uh, bromine dalam this case adalah elektrofile. So, bromine akan bertindak balas dengan benzin. So, ia akan menghasilkan bromo, benzin dan HBr. Type of uh, substitution reaction yang akan berlaku pada benzin. Eh, electrophilic substitution plus. Right, and then kita ada nucleophilic, eh, nucleophilic substitution. So, untuk nucleophilic substitution, this is the typical reaction yang melibatkan compounds yang ada polar bonding. Okey, contohnya macam haloalkin okey dan alkohol eh pola uh, yang ada polar bond lah contohnya macam haloalkin kan dia ada RX ni, dia ada halogen so halogen tu kan more electronegative than carbon that's why dia punya bonding akan jadi polar same goes with alcohol alcohol dia ada carbon which is bonded to hydroxyl OH so that's why dia punya bond is polar okey jadi apa yang berlaku adalah dalam this case maksudnya uh, halogen itu akan replace by OH tadi Ha nah, itu dia dikatakan nucleophilic substitution nucleophile is replaced by nucleophile nampak tak nucleophile diganti dengan nucleophile okey contohnya macam inilah. kita ada for example uh, bromo ethane reacts with a hydroxide ataupun oh minus ya yang akan jadi nucleophile so what happen in this reaction see kalau you all boleh tengok dekat sini at the screen here oh sorry uh, bromine ni ataupun this bromo this halogen is replaced was replaced by OH. So nampak tak? So brom bromine ni bila dia keluar nampak dia keluar sebagai apa? Dia keluar sebagai bromide kan? And brom what is bromide? Bromide is an anion. Kan okay, anion The anion adalah apa? Nucleophile kan? Nucleophile. Jadi what happened here was nucleophile replace nucleophile. Nucleophile in, nucleophile out. Nampak tak? So that's so dapat nama nucleophilic substitution. Okay kelas eh. Right. And then kita ada the, the third type of organic reaction which is elimination reaction. So elimination reaction ni pula dia lebih kepada suatu uh, reaction di mana uh, an atoms or also it could be a group group of atom are removed eh, group of atoms are removed from adjacent carbon untuk membentuk multiple bond such as double bond ataupun triple bond. So kalau you all tengok kat sini Actually, elimination reaction ni dia adalah opposite of addition. So, addition daripada multiple bond putus jadi sama ada uh, single bond, contohnya double bond jadi single bond ataupun daripada triple bond jadi uh, double bond ataupun, ataupun single bond. Tapi for the case of elimination reaction daripada single bond ataupun daripada bukan multiple bond dia jadi multiple bond. Nah, itu beza dengan uh, addition. Ha, inilah opposite of addition eh. Dan apa yang berlaku normally untuk elimination reaction in class, di, uh, so they can result, dia, dia akan menghasilkan uh, formation of unsaturated molecule. Eh. For example, here, kalau you guys boleh tengok dekat bawah ni, okay, so kita ada, for example, kita ada haloalkane, C, apa berlaku dalam this reaction, dia akan eliminate apa? Dia eliminate H dengan BR, so when these two dah disingkirkan, So, these two carbon akan form satu carbon-carbon double bond. And normally class, dalam elimination reaction ni, uh, atoms ataupun uh, molecules yang dia akan eliminate tu adalah molekul-molekul yang bersaiz kecil lah. Contohnya macam dia akan eliminate hydrogen, dia akan eliminate uh, hydrogen halide, ataupun dia akan eliminate water. Okay, dan apa jadi pada haloalkin tadi si? So, dia akan form suatu alkin. And what is alkin? Alkin kan ada satu contoh, unsaturated carbon molekul. Dan si HBr ni datang daripada mana HBr ni? Ha, uh, hidrogen bromide ni datang daripada inilah H dengan Br yang telah ataupun kita kan uh, being eliminated. Jadi HBr is being eliminated from this okay hello alkene. So this is one example of elimination reaction. Okay, seterusnya kelas kita pergi pada the last type of organic reaction, the main type of organic reaction, rearrangement reaction, penyusunan semula. Okay, so for the case of rearrangement reaction, uh, nothing is added, uh, tak ada yang ditambah, nothing is eliminated from the molecule. Maksudnya apa yang berlaku hanyalah daripada suatu structure, disusun balik semula jadi structure baru. Faham tak? itu maksud rearrangement. Rearrangement ni dia tak ada atom yang ditambah, tak ada atom yang dikeluarkan, cuma yang berlakulah penyusunan semula. Itu maksud rearrangement. And normally this are uh, rearrangement reaction ni, dia akan menghasilkan apa? Dia akan menghasilkan produk di mana carbon skeleton dia akan berbeza daripada carbon skeleton reactant yang asal. Okey. Jadi dia uh, maksudnya akan berlaku uh, kita sebut sebagai reorganisation ataupun rearrangement of its constituents, constituent parts. Okay, for example ni, eh, kita tengok satu contoh reaction kat sini. See, let's say kita ada satu molekul here. Kita tengok dia punya bilangan atom dia. Dia ada 2C, dia ada 3H, dia ada 1O, dia ada 1R. So, apa yang berlaku after this rearrangement reaction, kita tengok bilangan atom sama. -sama still you have two carbon atoms kita ada three hydrogen atom here kita ada one oxygen dan kita ada satu alkyl here nampak tak bilangan atom adalah tak berubah maksudnya nothing is being added nothing is being removed daripada this uh, reaction tetapi apa yang berlaku adalah berlakunya repositioning ataupun reorganization ataupun rearrangement of atoms di dalam structure itu itu yang kita sebut sebagai rearrangement reaction plus. Jadi inilah satu contoh lah. Uh, satu contoh reaction yang kita katakan akan berlaku rearrangement ni kita sebut sebagai tautomerism. Uh, cuma dalam you punya syllabus you tak belajar sebenarnya benda ni reaction ni eh. Uh, tautomerism ni. Kalau you nak tahu apa itu tautomerism. Okay, tautomerism ni actually adalah suatu uh, reaction di mana akan melibatkan rearrangement ni. Eh? Akan berlakunya rearrangement of this reaction. Uh, atom di dalam struktur dia di mana uh, kalau you tengok ni lah okay, a reaction which involves a simple proton transfer in an intramolecular fashion. Okay, nampak tak intramolecular ni? Intramolecular means dia punya rearrangement tu berlaku within within the molecule, dalam molecule tu. Okay, dan apa itu tautomers? Eh, tautomus adalah satu isomer juga. Jadi uh, are isomers. Di mana isomers yang berbeza apa? Berbeza in terms of the position of protons dan juga elektron tetapi dia punya carbon skeleton of the compound masih tak berubah. Kalau tengok kan carbon skeleton dia C dengan C, ini pun C dengan C. Ini satu contoh reaction yang disebut sebagai tautomerism. Cuma you jangan risau lah sebab dalam you punya seribu, you tak belajar pun reaction ni sebenarnya. Cukup setakat you tahu bahawa apa itu rearrangement reaction class. Right? So that's it, itulah dia kesemua uh, the four types of the four main types of organic reaction yang you all akan jumpalah throughout you punya uh, perjalanan eh dalam this uh, topic on dalam organic chemistry ni. Okay and lastly, okay kita akan tengok eh ha. You all pun dah already being introduced tadi to the four main types of organic reaction. Saya nak cuba tengoklah sama ada you all dah kenal ataupun tidak. So, how to identify the main types of organic reaction in a given reaction equation. Okay, and to do this, I'm going to use one example. Actually, this is from your lecture notes actually. Okay, example uh, ini eh. So, apa soalan dia? Uh, you were given uh, beberapa contoh equation. Atau beberapa contoh organic reaction. Dan dia minta you all identify what is the type of chemical reaction untuk each of the given reaction. Okay, so let's start with the first reaction. So tengok apa, apa kita ada dekat sini. Kita ada suatu alkohol, nampak? Suatu alkohol. And then this reaction produce alkene. Okay, produce alkene. And apa berlaku kelas? ada water is being produced here. Maksudnya asalnya dekat sini tak ada air kan. Tetapi this reaction dia buang air. Yang <laughs> nah, salah faham eh. Buang air itu maksudnya remove water. Water is removed from this reaction. So apa berlaku kat sini? Maksudnya berlakunya ada satu molekul kecil is being, was being eliminated. So this is a elimination reaction plus. Ah ha, inilah tindak balas penyingkiran eh elimination reaction. Dan satu lagi ciri-ciri elimination reaction apa? Dia punya produk dia adalah saturated uh, unsaturated compound. Kita akan dapat uh, contoh macam alkin. Okey dia menghasilkan alkin. satu lagi kalau you nak kenal like, elimination ni daripada satu reaktan produk dia jadi dua. Ah ha, nampak asalnya satu, tapi dia punya produk ada dua. Maksudnya ada satu molekul yang kecil yang disingkirkan eh dalam reaction ini. So this is an elimination reaction. Okay, second. Right class. Okay. But what do you think? What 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 is this? Okay, kalau tengok dekat sini. So asalnya kita ada halo alkene here and then kita dapat alkohol. Kalau ikut dekat sini, asalnya ada bromine dekat sini kan? Tapi dia punya produk dah jadi OH. Tetapi dia punya carbon still the same. So what happened here actually? Berlakunya substitution. Kan? Berlakunya substitution, penukar gantian. Cuma what are being replaced? Kita ada bromine is replaced by OH. Bromine is replaced by OH. So apa jika jenis penukar gantian ni kelas? Baru kita bincang tadi. So inilah satu contoh nucleophilic substitution. Maksudnya nucleophile diganti dengan nucleophile. Nampak tak? Actually OH ni datang daripada this sodium hydroxide. Hydroxide. So what is hydroxide? Hydroxide adalah satu contoh nucleophile. Dan this nucleophile akan ganti this BR. Dan BR ni actually bila dia keluar, you nampak tak? Dia keluar, dia akan jadi sodium bromide kan? So bromide adalah BR minus. Ini bromide ion. So see apa yang berlaku? Nucleophile ganti nucleophile. Nucleophile masuk, nucleophile keluar. So itu dapat nama nucleophilic substitution reaction class. Okay. And then the next example. ha, -ha kita ada benzin. Apa ha, apalah, apa tadi? The type of reaction yang berlaku pada benzin. What else? Selain daripada, inilah. Electrophilic, aromatic, substitution reaction. Okay, you kena tambah sedikit dekat dekat sini. Pun kena ada perkataan aromatic ni. Electrophilic, aromatic, substitution reaction. So this is the typical reaction yang berlaku pada benzene guys. Eh ataupun pada aromatic compound. Okay next reaction number four. Okay apa yang berlaku kat sini? Tengok. Okay see OH replaced by CL. Kalau reaction number two tadi uh, halogen replaced by OH. Ini OH replaced by CL. Jadi apa maksud dia? Steel ini adalah substitution reaction and what are the atoms yang biar ataupun apa yang ditukar ganti dalam reaction ni hydroxide replaced by chloride nampak tak OH minus replaced by Cl minus maksudnya both of this actually adalah apa nucleophile kan jadi means that this reaction is still nucleophilic substitution reaction okay and then the fifth reaction plus you have the alkene Remember you ada alkene, you ada halogen and then what else ni? Ada apa ni? UV. Remember UV tadi kita dah, kita dah bincang awal-awal tadi kan ada UV. So inilah apa reaction ini? Ha, inilah dia free radical substitution reaction class. Di mana okay, one of the H pada alkene okay, is replaced by was replaced by suatu chlorine atom kat sini. Ha, dia gantikan salah satu H ni lah daripada ethane ni tadi. So that's why dia adalah substitution. Ha, tetapi kenapa free radical substitution? Ha, dia ada UV dan dia melibatkan alkene dan juga halogen. Tetapi details dia nanti saya akan explain bila kita masuk chapter uh, hydrocarbon nanti. Eh, actually ada satu mekanism yang you akan belajar. Tentang this reaction ni. Eh, free radical substitution reaction. Okay and then the next kita ada what is this? Aldehyde guys. Eh, kita ada aldehyde dan apa itu aldehyde? Aldehyde adalah sejenis carbonyl compound. And remember, apakah typical reaction yang akan berlaku pada carbonyl? Addition kan? Addition reaction. Tapi to be specific, which type of addition reaction? So dia akan berlaku nucleophilic addition reaction. Kenapa nucleophilic? Ah sebab this carbon Karbon ni pada karbon ni dia kan partially positif. Ini kan oksigen partially negatif. Dan dekat sodium cyanide ni kelas ada cyanide. Cyanide ni kan adalah suatu nucleophile. Jadi apa yang berlaku dalam this reaction actually, this cyanide akan attack this, this electrophilic site here. Okay, dia akan attack this electrophilic site ataupun in other words, this cyanide akan added here. Added first in here. So bila, bila cyanide ni ditambahkan kat sini, kita katakan cyanide ni apa? Cyanide ni kan nucleophile. Kan, it is a nucleophile. So that's why nucleophile is added first. So when nucleophile is added first, itu dapat nama nucleophilic addition. Dan pi bond dia akan putus. So that's why no more carbon-oxygen double bond. Sebab apa? Sebab pi bond tu dah putus, si CN pun dah masuk. So that's why this reaction kita panggil sebagai nucleophilic addition reaction plus. Alright, and then seterusnya, kita ada alkene here. We have an alkene. Okay see what happened to this carbon carbon double bond dia punya pi bond breaks kan dia punya pi bond is broken pi bond dia dah putus sebab so, pi bond dia putus dia insert apa dia masukkan bromine here dia masukkan bromine here so, apa nama reaction ni yeah okay, apa, sorry apakah uh, type of uh, this reaction untuk alkene class so inilah dia electrophilic addition reaction di mana bromine is added to this carbon-carbon double bond. In fact, eh, electrophilic addition ni adalah suatu typical reaction untuk alkene. Okay. And then, untuk the last uh, question. Okay, soalan yang terakhir. Uh, ini lebih kepada what we have discussed tadi lah. Eh, the, the main type of reaction, organic reaction. So, kita cuba tengok eh. Untuk question number four. Now let's look at question 4A. Okay sekejap eh kelas ni. Eh. Kita dah nak habis sebenarnya. So untuk 4A ni kelas. So kalau you tengok kan 4A ni. So apa ni? Apa reaction ni kat sini? Nah, so kalau you tengok dekat situ. Uh, OH replaced by apa? Chlorine kan? Kan OH is replaced by chlorine. So inilah contoh nucleophilic substitution. Okay. Sekejap eh, saya cuba Takut you tak nampak ni eh. Okay, jadi untuk Sekejap Saya nak cuba share soalan ni dengan you all Takut ada yang tak nampak apa, so apa soalan yang kita bincang ni kan Okay, kelas eh. Jadi untuk A ni Okay So kalau you tengok dekat A ni So kita ada Nucleophilic Substitution Okay Nucleophilic Substitution Why? Because OH here So digantikan dengan Cl Nampak? Uh, so ini nucleophilic Substitution Okay now let's look at B So B Kita ada apa ni? Okay kita ada Suatu alkene here Sekejap eh Alkene Okay, tindak balas dengan HCl and then you dapat CH3, CH2, Cl. Berlaku apa ni guys? Ini adalah electrophilic addition. Saya so, guna short form je lah eh. Electrophilic addition. Eh? EA, electrophilic addition. Okay, sebab itulah karakteristik reaction untuk apa? Untuk alkin eh, alkin. Okay, and then untuk C, okay untuk C, C, what happen in C? Nothing, uh, tak ada atom yang ditambah, tak ada atom yang berkurangan. So apa ni? Kita ada suatu rearrangement. Ha, jadi C ni adalah rearrangement. And then let's look at uh, reaction D class. Reaction D. Okay. C kita ada halo alkin. And then berlaku apa? Kita dapat alkin kan? And then at the same time, apa yang being eliminated, di remove HBR. Nampak tak? So when HBR is removed, so apa reaction ini? Ha, so ini adalah elimination. Okay. Tidak balas penyingkiran. Ini elimination. Okay. And then untuk soalan uh, seterusnya, untuk E. Okay. Ha, e kelas nampak? Kita ada alkene and then ada UV. Ada halogen. Apa ni? Dapat haloalkene dan HBR. So ini adalah free radical substitution. Kan, free radical substitution. Okay, and then untuk F, kita ada benzine. Ha, What else kalau benzin kan? So, benzin dia cuma ada satu reaction yang awak belajar. Apa ni? Electrophilic aromatic substitution. Okay, electrophilic aromatic substitution. Okay, sebab itulah characteristic reaction untuk benzin. And then, lastly, kelas yang terakhir kita ada apa ni kita ada dibromo ada dua br kan and then bila hasilkan produk cuma dia dah jadi okay alkin nampak dia dah jadi alkin here dan kalau you tengok eh, sepatutnya dekat sini dia ada apa tau dia ada bromine tau disingkirkan so bila bromine disingkirkan so therefore this last reaction here actually adalah still elimination reaction guys. Okay. Jadi itulah dia eh. Basically uh, jawapan untuk your tutorial eleven point four. Okay. Question number four class. Eh itulah dia eh. Contoh soalan di mana you all kena apa ni? Uh, tentukanlah identify the type of organic reaction. Okay, so itu sajalah untuk lesson kita hari ni. So, thank you guys. Terima kasih semua. Okay, so kita jumpa lagi in the next lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye guys. See ya.